Awak tak boleh tengok ke mereka komplot? Kalau kita tak buka minda kita sekarang juga, kita tak akan berjaya. Awak sakit hati dengan saya sebab insya Allah saya cakap yang benar. Awak tak nak terima, itu nasib awak. Tuhan dah pilih saya untuk menjadi peguam. Kalau saya busuk, saya akan cekik-cekik duit awak semua. Oh nak cerai ya? RM5,000. Oh nak buat ni ya? RM3,000. Kereta baru, rumah baru, perempuan baru. Tapi Allah tak buat saya macam tu. Sebab itulah saya pergi ke radio cakap. Tak dapat duit pun. Pergi kat Rudi dan Lila. Bayar buat malu aje. Saya cakap kat God Show, yang mana asap tu? RM4,000 naik. Satu jam meletak-meletak kena make up, kena itu, kena attack. Duit busuk. Tapi Alhamdulillah rezeki Allah kan. Tapi apa yang kita mesti tahu ialah, masyarakat kita ada masalah. Masalah besar sekali. Dan kita masih tak nak memperbaikinya sebab kita satu sama lain menggalakkan pemikiran yang salah. Saya kasih contoh. Seperti tadi yang cakap kan. Kau pergi aku tak laku kan? Aku boleh dapat orang baru lah. Personaliti nombor satu. Nak menunjuk pada dia, aku tetap boleh kahwin. Adakah kita faham benar-benar apa makna perkahwinan? Ini yang menjadikan saya. Dan saya harap dalam rancangan Rudi dan Lila yang akan datang ni, kita beritahu kepada semua orang-orang Islam. Saya dalam bulan puasa ni, saya baru sedar tau. Rudi adalah Muslim Ramadan. He's a Ramadan Muslim. Puasa je kat masjid. Nak kerja. Lepas puasa habis, buat dah. Sama juga dengan Jumaat. Saya sedar. Ramai kita tak faham apa makna perkahwinan. Kita semua nak kahwin aja. Married man, no problem. We are not kafir. We have the Quran. Tapi saya belajar buku kafir. Sebab itulah Ustaz dengan segala hormatnya. Masa ni lah tiba saya nak belajar pasal buku akhirat. Sebab saya sendiri sedar, ramai orang-orang Islam tak faham. Saya kisah contohnya, nak kahwin. Bila kita nak kahwin, kita tahu kat belakang tu. Apakah tanggungjawab kita sebagai lelaki yang nak ambil wanita ini dengan di mata Allah? Kita tak kuasa. Kita cuma nak dengar. Saya terima mas ni dengan ni. Sah-sah. Kita tak tahu tanggungjawabnya. Kita tak tahu kat belakangnya. Taklik yang bermakna jangan pukul isteri. Kasih isteri wang. Jangan malukan dia. Jangan tinggalkan dia selama 3 bulan. Adakah kita lelaki faham? Tak. Kita tak. Saya ni macam orang kafir tau kat London. Bila saya balik kat sini, saya sedar. Ya Allah, ya Tuhan ku. Kalau aku nak kasih ilmu, aku mesti tahu. Bila perkahwinan kita tak jalan, kadang-kadang saya bilang dengan orang, boleh tak? Jangan ada anak dulu. Janganlah. Kita tahu perhubungan antara satu sama lain sangat susah. Awak baca tak soal khabar Robin Williams? Dia bunuh diri sebab dia tak boleh bayar maintenance. Kita orang Melayu, keluar nak. Buat dah. Keluar nak. Itu awak kasih alasan. Ini kan berkat Allah. Kalau awak benar-benar faham tu, awak takkan lalai bila awak bercerai. Awak takkan. Awak takkan kena sirik ke mahkamah. Bayar duit anak boleh tak? Tak nak lah. Bini saya busuk apa, saya tak tengok anak. Awak lupa ke ni? Anugerah kepada Allah. Awak lupa. Mampulah tu. Bini aku busuk, aku nak tengok anak, aku tak boleh. Kita lupa. Sebab itulah orang Melayu pun tak berjaya. Yang berjaya, tak nak pandang muka awak pun. Sebab dia dah kaya. Dia pilih aku lah awak. Paling banyak kita jadi Deputy Minister, kita jadi sini aku dah terkenal lah. Saya tak nak macam tu. Kita tahu perkahwinan susah sekali. Kita nak layan kerana dia. Kita nak layan tebiak dia. Kita nak kena buat ni, kena buat tu, buat ni. Habis lelaki yang paham sikit ada Islam. Ya, apa hal you keluar tak tanya saya? Ini kan bukan Islam. Tetapi si lelaki tu lupa. Kau tak kasih dia makan. Engkau tak jaga hati saya. Engkau tak buat semua tu. Engkau sibuk, dia keluar tak tanya permission. Kita pilih apa yang sesuai. Apa yang tak sesuai kita tak nak. Sebab pula masyarakat kita tak berjaya. Saya sayang sangat pada kaum Melayu saya. Saya sayang sekali anda. Dan saya nak anda berjaya. Tak lambat tau. It's not late. But it will be late if you continue thinking like this. Kalau awak teruskan pemikiran awak macam ni. Mari kita cakap pasal anak. Saya berjaya cakap banyak kali dengan orang tau. Kalau jodoh
dah habis lah. Tak buat macam mana? Tapi awak berkait tau dengan satu sama lain. Awak nak buat dah je ke? Kita tak kuasa. Sebab tu anak Melayu saya kena masuk penjara. Kena sebat. Tattoo. Saya tanya awak soalan yang senang sekali. Perhubungan awak belum selesai. Belum betul. Belum kuat. Awak keluarkan anak. Ada pula yang nak anak sebab baby bonus. Buka minda boleh tak? Kamu nak naikkan population tu dia pasal lah, ya? Dia nak naikkan population tu dia pasal. Tapi dia nak kesal 5,000, 3,000. Cuma Melayu saja yang terkam tu. Cina tak nak. You think I stupid lah? Ha, you give me 3,000 lah. I got to take care of my children until 21 lah. Betul kan? Tapi kita tetap kerja. Ada juga ambil baby bonus buat cabin ni. Tak tahu mana ni. Apa silap eh? Apa silap kita ni? Apa silap kita? So kita nak ke anak tanpa sedari tanggungjawab dia. Kita masuk dalam perkahwinan tanpa sedari apa tanggungjawab kita. Kita masuk je, tutup mata masuk. Mampuslah tu. Lepas tu kita tinggalkan kepada isteri. Saya cakap ni dengan segala hormat dia ya. Abang-abang tolonglah yang benci saya. Tolonglah yang untuk saya. Saya nak awak jaya. Saya nak awak tahu. Eh, si Budi siap tu cakap apa eh? Masa sedap di mulut dia. Cuba dia cakap macam tu. Dulu bila saya balik ke Singapura, saya tak cakap orang Melayu tau. I can't speak. It's difficult for me. Because I speak English. Tapi saya sedar. Kalau saya benar-benar nak membantu kaum saya, saya mesti belajar Melayu. Tapi sedihnya, orang Melayu kita pun tak cakap Melayu. Memalukan. Cik Rudy, I can natural, but my husband not very good lah. He never give money, tapi kadang-kadang dia kasih wang. Kadang-kadang, apa ni, sepalang Melayu, sepalang Cina, sepalang Melayu. Awak fikir awak datin ke? Awak fikir awak datin sama ke? Speak properly. Tapi awak tahu apa? Kita menggalakkan satu sama lain. Yalah, no problem lah. Ini lagi satu faktor yang tak pernah kita percaya. Sebab tu bila kita cakap, can you decide whether you want to speak English or you want to speak Malay? Because you're not good in any. But no. English lah. English keluar berterabu. Awak cakap apa ni? Tak faham lah. Dan saya kena tukar cakap dance tu. Ah, Bill, lu cakap apa? Bila tu apa lah. Lu lempar tarik rumah dia. Siap lu. Kalau lu kena sebal eh. Faham semua dia faham. Tolonglah awak. Kita mesti tukar minda kita sekarang juga. Janganlah fikir perkahwinan itu ada cara untuk menghalalkan seks kita. Jangan fikir macam tu. Saya pernah cakapkan satu kali dengan satu ceramah tu. Saya kena attack dulu. Bila saya kata, wahai anak-anak muda, tolonglah ikut seperti orang-orang lain di Singapura. Jangan kahwin melainkan awak dari universiti. Jangan menambah tanggungjawab bila gaji awak tak cukup. Gaji dah pantas 800, mak nak kahwin lah mak. Mak excited, dapat menantu lah. Mak belanja, buat semua tu. Anak tak habis sekolah, anak tak tu disiplin, anak tak kerja, kita aniaya. Kahwin! Gedebang, gedebung, gedebang, gedebung. Panggil Abby Sheik, main music. Anak muda. Anak masuk bila perkahwinan. Ah, boleh stun apa tiap malam okey apa? Halal. Udah lihat, tak menjawab. Mampulah tu. Cukup masa bini buat fikir, dia buat fikir. Satu kali wanita dah tak respect lelaki, kirim salam, jalan. Wanita berpegang pada anda sebab dia gunakan, mungkin dia faham Islam lebih sikit. Jadi dia berpegang pada suami dia. Awak pemimpin ya. Awak dah gunakan Allah tau. Awak mesti jaga saya eh. Okey lah. Satu bulan, dua bulan, tiga bulan, empat bulan dia dah buat dah. Dia tak mau stand lagi, dah tak interested. Jadi dia masuk internet. Mana agama kita? Where is our knowledge of Islam? We don't have. Kita tak peduli. Yang paling menyedihkan bila kita ada anak-anak. Okay? Kita ada anak-anak, kita tak kuasa lagi. Anak melawak, menangis itu. Macam mana ni? Saya belum cukup matang. Saya dah nak jadi ayah. Awak faham tu? Do you understand? Mak ada apa? Nenek ada apa? Ini yang menyebabkan kaum kita tak jaya. Sebab macam makcik menggalakkan. Kau ada anak lah, nanti mak jaga. Kau tinggalkan rumah mak. Mak boleh jaga. Menggalakkan satu lagi pemikiran.
dan yang salah. Kau nak jadi bapa, tolong faham apa maknanya. Kau nak jadi mak, tolong faham apa maknanya. Kau tiada satu padam kata kat Facebook, I'm a new mother, man. Melayu. I'm getting thirsty. Can I have a glass of water? Do you mind opening for me? Sorry. Thank you very much. So kita ada anak. Dia ada anak, kita excited for a while, lepas tu kita tak sanggup lagi, lepas tu kita nak cerai. I am telling you again, saya beritahu dengan anda sekali lagi, hubungan antara suami dengan isteri adalah hubungan yang paling susah sekali. Kita ada beradik kita fight. Suami isteri tak boleh. Orang kata, eh apa duri tahu ni tak kahwin ni orang. Tak kahwin punya orang ni, ada 11 adik beradik. Kita bergaduh, tapi 8 jadi lawyer. Kita pandai pun tak. Kita kuat. Bila awak masuk dalam perhubungan marriage, perkahwinan, itu adalah ujian yang paling susah sekali. Macam mana awak nak buat perkahwinan nak sukses? Sekolah pun tak habis. Disiplin tak ada. Tanggungjawab pun tak tahu. Tapi kita masuk macam nekat lah. Orang Melayu suka nekat. Jam. Bila kita tak sanggup, jelas tak perlu hajar dengan kita. Dia kurang hajar dengan kita sebab kita tak payah biayai. Kita tak jalankan tanggungjawab. Kita tak buat ni, dia buat fail. Satu kali komunikasi dah habis, dah habis. Satu kali dia mengatakan perkataan yang kasar, habis. Satu kali dia dah balik, dah main internet, cari perempuan, habis. Dan perempuan juga buat macam tu. Masuk Facebook, cari lelaki, habis. Tetapi dia bertuduh. Saya ada satu kakak yang datang ofis saya. Kena tangkap dengan bangla. Bertuduh. Asyika, awak tak faham ke kenapa pakai tudung? Awak pakai tudung ni sebab lain Melayu semua pakai tudung, awak nak diterima ke? Awak benar-benar takut dengan Tuhan. Which one? Please lah. Tunai lah. I don't pretend to be a good Muslim. But I want to be honest to God. I want to be honest. Because if I'm not honest, I'm not going to make it. The reason why you all like me is because I'm telling the truth. I don't enjoy attacking you. But no lawyer want to do this. No MP want to do this. Awak dah tanya tak diri awak? Kenapa ya kita nak kasih habuan? Bila time masa puasa, bila nak dekat tutup 5:30 morning, saya ada anak 8, suami tak ada, tolonglah saya kasih habuan. We are still doing that. Kita masih buat tu. Sebab tu saya kata, mana perempuan-perempuan muda ni? Saya sepatutnya cakap dengan perempuan-perempuan muda, awak semua dah buat kesilapan. You are trying to correct it now. So, kita dah tinggalkan dia, kita dah ceraikan dia, kita tak nak lagi. Dan bila kita ceraikan dia, permainan mula. I nak custody. Custody makna apa? Custody bermakna hak jagaan. Hakim buat keputusan ke tidak, it's not important. Allah gave you that child. It's only on paper. Custody, jatuh pada mak. Bapak tengok, tertendis. Kita lupa ke? Walaupun kita bercerai, hakim buat keputusan, kita dah kasih satu Allah, anak yang kasih. Allah yang kasih anak. Custody makna anak hak jagaan. Banyak perempuan kata, saya tak nak si pui ni kasih anak. Tak nak, no. Dia ada perempuan. It's not good husband. Perempuan cakap macam tu. Awak tahu tak kenapa anak-anak kita semua rosak? Sebab permainan yang kita main. The games we play with each other. Nobody get rich, we get more poor, we go more into the long term. I'm sad. I'm very sad. Because wife will say, bapa kau tu busuk. Nak suka dengan perempuan Filipino. Padahal dekat dengan dia. Kami tak ada duit. Tak ada satu perkataan yang lembut. Tak ada satu perkataan yang mengatakan, sayang, macam mana pun ni bapa you. Dan kau hajar kan dia. Kita jodoh dah tak ada lagi. Kita tak boleh. Awak tahu kenapa? Setan dah dekat sangat dengan awak. Sampai berpeluh sekali. Buat semua yang busuk pada dia. Kita jahanam dengan dia. Kita tarik dia ke mahkamah. Kita minta ini, suami ini. Kita tak payah ditarik ke mahkamah. Kita bilang dengan kasih si. Yang, kita tak bilang, tak boleh yang lagi lah. Dah habis kan? Tak boleh yang lagi lah. Ton. Tonton. Ada kasih you duit apa? Si Ton ni pula. Usuk. Dah kasih duit, dia tarik suami ke mahkamah. Tak takut Tuhan langsung. Dia tak tahu yang dia
ini sebenarnya ini aniaya orang. Kita Muslims, we are Muslims. If you pray 5 times a day, you go to mahkamah and you destroy your husband. Do you think Allah is going to protect you? Man, if you say, no, tak ada duit, I cannot pay, macam mana? Masih mood tak sedar, malu sekali. Malu sekali. Tuan-tuan beri kat situ, no, I bankrupt lah. Please ni lah. Anak, pak. Okay? I nak tahu. Kau fikir Lee Kuan Yew nak jaga anak kau ke? Lee Kuan Yew dah uzur. Dia got no time to take care of you. Dia jadi kat situ, dia kata, okay, pay. Dia nak bayar satu anak RM10. Ada makna tak? Ada makna tak? Tengokkan dia. Kau fikir bekas isteri kau tinggal kat Skudai ke? Ini Singapura lah, tolong lah. Okay, naik RM50 satu anak. Kita sujud. Allah, tolong bukakan rezeki saya. Please, Allah, please. Bila dapat duit tu, kita buat dak dengan anak-anak kita. Mampulah tu. Kenapa? Why? You're not scared? I'm scared. No? I don't know when Allah is going to put a stop to me. I don't know when Allah is going to take my voice. I don't know when Allah said, Rudy, get up. Your time is up. I don't know. That's why I'm scared. That's why I don't want to have, kadang-kadang ada thinking, I don't want to time here. I don't want to, lawyer apa, kenapa? I don't want, I'm scared. You understand? So, bila kita dah bercerai, satu yang merosakkan ialah geram. Kau pun geram, aku pun geram, kau pun geram. Kita jual rumah hancur. Anak macam mana ni? Di mana ni? Where are we going? Awak tak tahu ke? Fikir macam ni. Kalau kita sebagai dewasa, tak boleh tidur malam sebab kita geram, perkahwinan kita dah habis, apa lagi anak? And kita main game plan lain. Cucuk. Suami ketuk pintu. I nak tengok anak ayah. Boleh jalan dengan kau sini. Polis lalu datang. Tanya lah police officer. Which house you always go? Fight one. Boleh lah. Kau always fight one lah. Boleh. And then they don't know the law. They pull. And then ask for PPO. What is PPO? Suami dah pukul Isteri dah tandang sebab. Nanti dia dekat situ. Tapi tak tahu tahu yang sedih tak? Man, kau nampak bapak tendang aku kan? Kau bilang kat mahkamah, dia tendang aku. We drag a child into court. Do you think it's good for the child? Think. Do you really think it's good for the child? I got one child, you know. Dia tarik bapak dia ke mahkamah. Bapak saya earn dia semua amin. Dia menangis. Menangis. Sebab dia aniaya bapak dia. Saya bilang lawyer tu, kau tak takut ditanamkan ke? Kau tak takut bila kau dimandikan, kau ditapankan dan kau nak kena balik? Yang kau dapat RM3,000 daripada dia. Tapi kau tak lihat ke apa Allah buat, tengok apa yang kau buat. You are bad. Lawyer tak beri. That's why I say, we don't understand Islam. We really don't. Anak tu kasih evidence against bapa dia, mak di situ. Bagus. Anak datang, isteri datang ke mahkamah, bawa boyfriend baru. Aku ada boyfriend baru. Mak tattoo, mak rambut kuning. Tapi stance itu. Aku successful, aku popular. Suami pula play another game. Aku ada Filipino. Aku ada perempuan Cina. Tak malu ke dengan diri sendiri? Tak malu ke apa message yang kita tunjuk pada anak kita? Tak malu ke? Tapi kita didampingi setan. So simple. I think Islam is so simple. Setan masuk. Masuk dalam mahkamah, kita kata, okey, Afiq. Ada juga lelaki. Saya ada kawan di Batu Pahat. Awak cuma kenal Zaibo, kan? Saya sayang sekali dia. Dia macam abang saya. Tak pernah kahwin. Kahwin dengan seorang wanita, 9 anak. Saya bilang, abang, are you ready to be a father? Tak tahu lah, nanti tawakal je lah. Abang gila, kita tawakal. You got to plan. 9 children, 6 are small. Yang sedihnya, mana suami ni? Biasalah, masuk penjara, keluar penjara, tekan dada, makan dada, keluar stun bini dia, keluar masuk balik, lepas tu keluar stun lagi, lepas tu masuk balik sampai 9. Dan bini bahlo tu pula, aku benarkan. So saya tanya dengan Zaibo, bila suami dia dah keluar, saya jumpa suami dia.
dengan dia nikah. And dia dah kahwin baru. Dan dia ada tiga anak daripada Jamil. Dia sayang sekali budak-budak tu, tapi anak dia sendiri dia tak pandang. Hello? You forgot about Allah. You forgot that this is not your responsibility. Your responsibility is here. We have eight. Sebab tu sekarang saya faham. Bila pakcik-pakcik dah tua, dah kerepot, anak-anak tak nak kasih duit. Sebab bila dia muda, bapa tak peduli. You follow? So the cycle continue. Bapa kata, oh, tengoklah anak saya busuk, tak nak kasih saya duit. Ah, bila awak muda, awak jaga dia tak? Tak, saya enjoy kat Batam dengan perempuan. Oh, iya ke? Anak tak ada sekolah sebab bapa tak peduli. Jadi saya tanya dengan this man, 9 anak. Awak tak takut ke? Awak terima sayang anak orang? Kononnya, I want to be a good father. You are a bad father. Accept it. You are good to other people's children. You are not good to your own children. What is that? Because I love this woman. I love this woman. Let's be good. Forget about my children. You not malu when you sleep at night? You go into a marriage. Awak masuk dalam perkahwinan. Okay? Kita bilang, isteri baru kita. Bini saya busuk. Dia macam ni, dia macam ni, dia macam ni, dia macam ni. So, bini baru kata, yang betul, dia memang jahat. And isteri baru akan ikut tau. Pergi ke mahkamah. Cik Rudi, dia memang jahat, main bomoh dia. Juga, awak nampak bunga sikit lah. Dan isteri tu akan kata, dia jahat, dia buat macam ni. Orang racun, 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 racun. Saya selalu bilang dengan isteri, kalau awak dalam situasi dia, awak juga akan cakap sama lah, you say the same thing. It's because your jodoh with him is over. That's why you kutuk her. And how can you kutuk your own people? How can you kutuk your own sex? When you know she's got four children to take care of. But you don't care. Banyak yang masuk dalam perkahwinan baru. Tolonglah, be honest lah. Kita suka perempuan ni. Tak suka kat dia. Kau tahu tak? Dekat mahkamah, kita nak bercerai. Masalah. Saya dah serabut. Dunia saya nak terbalik. Isteri saya dah nak ceraikan saya, saya pun nak cerai. Dunia saya serabut. Dekat mahkamah, si lelaki dah tengok si dia tu nak cerai dah. Kau lah. Ibu nak cerai ke? Ibu ambil nombor saya. Belum settle masalah awak, awak buat lagi satu. Tak faham ke, wahai kawan-kawanku? Kita belum selesai. Bila saya kena tinggal, saya nak tinggal kahwin dah sekali hari tu. Dah tu cinta. Oh, perfect this one. Sekali lepas 3 tahun, dia tinggalkan saya bontang. Apa hal? Saya menangis, saya angau, tak tentu arah. Saya bilang, Allah, apa hal buat saya macam ni? Sebab Allah nak saya tahu. Rudi, kalau kau nak jadi seorang divorce lawyer yang bagus, kau mesti faham perasaan orang. Sebab tu saya faham. Dan saya bertanya, why you make me go through this? God say, you only relationship lah. Masuk drama. Masuk drama. You got no children, you don't need to pay Ada Muta'a. You don't need to sell the house. You don't need to do anything. You just your lucre only. Betul juga. Then I become better. So bila kita dalam perceraian, kita dah luka. Jangan menipu diri kita. We are hurt. And because we are hurt, kita mesti heal. And when you heal, then you can take care of children. If not, you can't. Jangan berangan. You are not stable. Bini bohong, otak serabut. Gaji tak cukup. Bini nak ni. Bini tarik maintenance. Serabut. Anak-anak, hancur. Simple. So, bila kita dah heal, kita dah memperbaiki luka kita, kita dah siap. Boleh tak aku ambil tanggungjawab sekarang? Boleh tak aku ambil tanggungjawab sekarang? Bermakna, anak-anak aku dah settle? Mak aku, dah kasi duit belum? Dah. Bapak ajar dia? Dah. Macam gitulah masyarakat kita akan berjaya. Tapi kita tak, mampulah dengan mak. No problem, forget it man. Pakcik-pakcik pun menggalakkan pemikiran yang salah. Encik Rudi, saya tak nak minta dorang duit lah, dorang dah kahwin ada anak. Saya tanya dengan dia, cik, awak cakap, Rudi tak kahwin siapa nak jaga kau bila tua? Awak dah tua ni. How come your children are not taking care of it? So you see the thinking is wrong. So if you get into a situation where you have stepchildren, bila awak ada anak-anak stepchildren, awak fikir, pertama sekali, budak tu tak boleh pandang muka awak tau.
sebab dia dah hilang bapak dia. Boleh terima tu tak? Bila awak masuk pun, oh, I want to be a great father. You want to be a great father? Take care of your own children. First. Don't destroy them. But you don't want. You want to enjoy this new woman. Anak-anak ni pun. And then you know what the other thing? Apa lagi satu? Kita nak discipline anak orang. Anak kita, kita tak discipline. We don't care. Mampu tu. Mak dia jaga. Jangan fikir macam tu lah. Tolong jangan fikir macam tu. Sebab saya beritahu awak, saya juga beritahu diri saya. Saya tak lama berada dalam kan. Saya takut sekali. Am I doing the right thing? Is this right in Allah's eyes? We all look very religious, huh? But we are not. Don't pretend. Don't pretend. I'm scared. That's why when I go to court, I see Bismillah, God, protect me, Allah. Let me not say something wrong. Okay, I've been signaled to. Okay, let me. I've been signaled to stop. Let me tell you this, okay? Anak-anak TV. Tama. Mereka bukan anak awak. Kalau mereka benci awak, jangan paksa. Kalau ada anak perempuan, abang, hati-hati ya. Kalau dia anyang awak, awak mati. Mak, ayah rintik, wamak tengah mandi. Ada kes macam tu. Okay? Juga, ayah masuk dalam bilik. Wahal. Anak kalau tak happy, ada kemungkinan dia akan cakap macam-macam mereka. Jadi saya bermohon pada anda, ya. Bila kita masuk dalam perkahwinan yang baru, tolonglah buat masjid kita kuat dulu. We have to be strong first. Before we take care of other things. Tolonglah jangan kahwin nombor dua. Kalau awak lalai atas semua yang diwajibkan oleh Allah. Rezeki anak-anak. Rezeki untuk ibu. Pastikan semua itu jalan. Jangan aja masuk dalam perkahwinan. Macam tadi dia kata tadi tau. Saya cakap dengan awak terus terang ya. Saya dah penat tengok anak-anak Melayu. Kenapa awak adik buat macam ni? Ayah tak datang. Mak tak datang. Bapak buat hal. Saya tak lupa. Saya tak lupa. Hati saya nangis tau. Sebab Tuhan tak kasih saya anak. Jadi bila saya tengok anak awak, saya cuba nak selamatkan dia. Please. If Uncle Rudy can do, you can do. Uncle Rudy not smart. Tolong faham. Step family is a very difficult thing. Let's not pretend. Awak ada ilmu ke tidak? Adakah awak masih meninggikan mutu ilmu awak? Ataupun awak masih kat O-level? Tolong eh. Saya nak awak buka otak awak sekarang. Singapura sedang berubah tau. Sedang berubah. Kita ada banyak pendatang baru. Adakah kita masih kat belakang? Awak masih happy dengan awak punya O-level? Awak masih happy lagi dengan awak punya tu? Saya ambil O-level 2 kali. Saya ambil A-level 2 kali. Saya pergi sekolah pun fail. Saya tak pandai. I work hard. If you want to success, you got to work hard. But you work hard on things which are not important. Okay? Anak kecil, kita bergaduh. Padahal, you jangan. You nak anak. Bukan you jangan anak. I nak pergi belajar. I nak tell you, I want to do well so that when my child is 14, then he is ready. Correct? But we don't do that. We don't fight. I'm helping, I'm begging you all to change our attitude. Don't get into. We are doing this club very unique. Hubungan is already very unique. And hubungan requires a true understanding of Islam. A true understanding of how to raise a child. How to do your job. You cannot delay. Oh, ini aku nak buat, ini aku tak nak buat. Ini boleh buat, ini kena salah. Tak boleh lah. Saya takut sekali kalau masyarakat kita buat macam tu. Saya nak awak tahu yang awak boleh contact saya anytime. Telefon nombor saya open to the Malay people. Itulah keikhlasan saya pada awak. Tapi awak semua nak attack saya. Saya kasi awak telefon nombor sebab saya nak awak tahu. You can talk to a lawyer anytime. Malam-malam buta pun, call me. And it's free. Tak nak apa ni. I want to help. So call me. But you know what? Dah jadi sesuatu. Encik Budi, saya nak tanya awak. Terpaksa saya marah. Terpaksa saya rentak. Tolong tahu yang ada ayah-ayah. Jangan menafikan kalau awak ada anak lain. Anak sendiri. Besarkan anak orang. Sebab itu betul sebesar. Awak sendiri awak tak ada. Tolong bila isteri tarik awak ke mahkamah nak duit, awak cakap dengan dia, awak tak cukup Islam ke? Tak cukup agama ke? Saya dapat gaji RM1,200. Awak nak RM700. Saya nak makan apa? Saya nak jaga mak saya. Saya tak peduli lah, mampu lah dengan kau. Tak cukup Islam ke? Dia cakap macam tu lah. See what you like. Tapi kita jalankan tanggungjawab itu. Saya bermohon pada anda ya. Bila awak ada masalah anak-anak, saya berjaya sebab saya dapat kasih sayang daripada mak saya dan adik-adik saya. Saya hilang bapa saya umur 11. Mak saya tak kahwin lagi.
sebab anak dah lama. Dia jatuh. Oleh sebab mak saya tak kahwin lagi, kita dibesarkan dalam suasana yang sangat-sangat penuh kasih sayang walaupun kita sangat-sangat miskin, awak. Jangan fikir kita kaya, eh? No, we were poor. Sebab tu bila Melayu kata, saya tak ada duit lah, cik, nak belajar. Kesan tau lah. Sebab kalau kau tak sibuk beli kabinet, tak sibuk nak beli itu, kau boleh gunakan wang tu untuk tu. Seperti saya dah kata banyak kali, jangan admire me. I go to London, I melempat, I cuci toilet. I work at McDonald's. I sing song to make money. I got to pay my rent. Jangan fikir apa pun. Kita tak nak berkorban, kan? Kita berkorban dunia perkahwinan. Kita berkorban keluarkan anak. Tapi tak nak buat apa pun. It's time to change, people. I'm begging you to change. And whatever ilmu you have now, do not spread wrong things. Do not spread wrong things. And jangan takut to tell. Ini salah lah ni. Apa hal? Abang-abang pun duduk tak pakai kopi. Eh, bini aku busuk lah dia. Kau tahu tak? Ha, dia kasut aku sampai masuk jail tau. Ya, bini aku pun sama juga. Tak ada ke kita kata, astagfirullahaladzim. Apa yang dilakukan ni? Ini kan kita salah. Okey, bang. Ini pun anak kita kan, bang. Tak elok lah kita macam ni. Kita terjalankan. Kita takut dengan apa. Please, do that. Ini kau asyik, nanti I'm done. I must get out of stage. Okey, I'm done. Bila satu pasangan penuhnya nak pergi ke Malaysia, nak pergi ke Australia atau nak pergi ke Dubai, suami ataupun isteri berhak untuk pergi ke mahkamah dan beritahu dengan hakim, saya tak nak anak saya dirampas dan buat lari ke Malaysia. Boleh? Awak tak boleh kalau hakim tanya, tapi apa sebabnya Cik Rudy yang awak tak benarkan bekas isteri awak bawa anak-anak pergi ke Australia? Dia ada jantan lain. Tak boleh lah. Saya pun bapak dia kan, saya juga hak. Tetapi kalau bekas isteri boleh buktikan kepada hakim yang saya bawa anak-anak ke sana akan mendatangkan banyak manfaat untuk mereka. In the interest of the child. Dia bermakna adakah ada kebaikan untuk anak ni? Kalau hakim kata, ya, kau memang buruk dia, betul tak sihat anak kau pergi. Dan hakim buat keputusan tu. Tapi ada juga, ini saya nak beritahu dengan ramai orang Melayu Islam, ya, perempuan. Ya. Awak kahwin dengan foreigner, eh, awak tunjukkan siapa dia. Hey, I marry white man, I marry this, I marry that. Bila bercerai, dia buat lari anak awak pergi Dubai, awak mati. Banyak kes macam tu, ya. Dia buat lari anak awak pergi ke Teheran, awak tak boleh buat apa. Kita tak ada persetujuan antara negara. Banyak wanita-wanita Melayu, anak-anak semua dekat Germany. Sebab suami mereka dah tandang mereka keluar. Awak tak nak jawab ke anak awak makan babi? Awak tak nak jawab ke bila anak awak tak ada Islam? Tak ada apa pun? Itu yang berlaku. Tapi untuk jawab pendek, kalau kita nak keluar negara, suami tak benarkan, kita minta hakim. Baik, terima kasih Cik Rudy. Soalan yang seterusnya, saya rasa ini untuk Puan Suraya, selaku kaunselor. Saya bapa tiri kepada dua anak. Mereka mendisiplinkan anaknya sendiri atau haruskah saya turut membantu beliau? Sekali lagi, saya bapa tiri kepada dua anak. Haruskah saya membiarkan ibu mereka mendisiplinkan anaknya sendiri atau haruskah saya turut membantu beliau? Saya rasa tadi saya dah tegaskan. Kita perlu berganding dengan apa yang kita lakukan. Bila kita kahwin, si isteri tu, kita nak ambil satu package lah, eh. Bukan ambil isteri aja, anak tu kita sisihkan. Jadi mungkin cabarannya adalah bila anda menjadi seorang bapa tiri, mungkin kita merasakan adakah apa cara yang kita gunakan untuk disiplin, untuk mendidik anak ni akan dapat diterima ke tidak. Saya rasa untuk anda mendidik, untuk anda memberi nasihat, untuk anda campur tangan dalam hal ehwal anak tu tak menjadi masalah. Tidak menjadi masalah. Ini tak ada macam isu-isu legal yang anda tu akan dipersoalkan. Isu atau cabaran yang sebenar yang timbul adalah adakah isteri itu dan anak itu menerima hakikat yang anda tu ingin melibatkan diri anda di dalam pembesaran anak itu. Jadi tadi kita dah bincangkan tadi cara-cara yang anda dapat lakukan. Jangan terus terus beri undang-undang 1-10. Sebab saya bilang kalau anda memberi undang-undang cara nak disiplin peraturan yang anak tu harus ikut secara mendadak, terlalu banyak, terlalu ketat, bukan undang-undang itu akan dipatuhi, anda hanya sekadar mengundang revolusi lah, suatu pemberontakan. Jadi nak eratkan dulu hubungan, nak memahami apa yang anak tu suka atau dukanya dan barulah akan dapat disusuli dengan cara-cara penerapan disiplin yang baik.
Terima kasih Puan Soraya. Baik, ada tak soalan lain daripada kalangan audiens kita? Anda masih boleh mengirimkan soalan anda kepada portal yang telah disediakan, iaitu ask.islamicevents.sg, ataupun kalau agak susah untuk mengirimkan soalan anda ke sana, anda boleh angkat tangan dan insyaAllah sahabat saya akan ke tempat anda dan menanyakan atau memberikan mikrofon untuk anda menanyakan soalan tersebut. Baik, kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Yang ini untuk Ustaz Jalaluddin. Agak simple soalannya, tapi saya rasa Ustaz lebih mengetahui bagaimana nak menjawab, memberikan kita tips yang lebih elok. Apakah tanggungjawab bapa tiri terhadap anak tirinya? Adakah sama seperti anak sendiri, Ustaz? Terima kasih Tuan Pengerusi. Alhamdulillah, dan terima kasih juga kepada Ali Mahdan. Kalau kita melihat kepada anak tiri, walaupun anak itu ya, bukanlah anak kita sendiri. Biasanya selalu kita membezakan. Ini bukan anak saya, anak awak. Boleh ada bapa, bapa dia boleh didik. Tapi tanggungjawab kita kalau kita dah lihat, seperti mana yang kata saudara kita yang dimarikan tadi, kita ada takutkan Allah. Bila kita nampak ada kekurangan yang terjadi, perlu pada kita untuk campur tangan. Dan kita tak suka budaya, mungkin ada sebagian budaya anak-anak tu masuk ke dalam rumah kita. Dan kita nak berubah. Seperti mana saya kata, dia seperti satu belanga yang kita panaskan dengan api yang agak sederhana. Semuanya masuk ke dalam. It's a time factor. Kita perlukan masa, kita perlukan didik dia. Kalau kita nampak ada kekurangan, adalah tanggungjawab kita. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Setiap kamu bertanggungjawab dan Allah akan tanyakan tanggungjawab kamu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita nampak dia dah tak betul, takkan kita biarkan dia terus tak betul? Jadilah dia jadi begul. Ya? Sebelum anak tu jadi toyol, kita betulkanlah. Dan mungkin ada kekurangan. Kita nakkan bahagia ni. Bahagia ni mula-mula kita bila kahwin, kita pegang antara dua jari. Ya? Kita suka. Tapi kita nampak ada empat jari lagi kat atas. Masuk. Baru kita dinamakan bahagia. Tak cukup dengan dua jari saja. Dia perlu empat jari ikut bersama. Kalau awak bahagia, anda awak tak bahagia, awak tak bahagia. Jadi semua kena bahagia untuk dia ikut bahagia. Allah SWT. Terima kasih Ustaz. Ada soalan yang ingin diajukan daripada kalangan audiens kita pada hari ini? Yang nak bertanyakan lain, bagi mereka yang dah kirimkan soalan, alhamdulillah. Bagi mereka yang tak tahu nak tanya apa, anda boleh pergi ke portal ini juga dan boleh vote. Ini kirakan macam American Idol jugalah. Boleh vote, tekan butang hijau tu nanti dia naik dengan nombor dia. Baik, kalau tak ada, saya ada soalan lagi. Yang ini barangkali untuk Tuan Encik Rudy ya. Soalan saya, soalan dia lah. Custody empat anak dengan bapa. Mak selalu tidak datang ambil anak pada hujung minggu. Apakah cara yang boleh kita ambil untuk menyuruh beliau untuk mengambil anak, sebab anak selalu menanyakan tentang mak dia? Seperti saya kata ya, kalau hak jagaan, custody satu word. Custody senang sekali ilmu ni. Saya nak awak nak ya ambil ilmu ni. Custody bermakna hak jagaan. Kadang-kadang suami kata, aku tak nak dia ada custody. Tolonglah sikit. Sebab awak berdualah budak ni keluarkan. Jadi kita tak boleh kata dia tak boleh custody. Tak boleh. So perkataan custody ada dua cabang. Okay? Satu cabangnya ialah care and control. Ini undang-undang. Eh? Care and control bermakna, budak ni nak tinggal tiap-tiap hari dengan siapa? Takkan 4 hari dengan kau, 4 hari dengan kau. Tak boleh kot. So care and control means where is the child staying every day? So selalunya sekarang, bapak tu dapat care and control. Mak datang hari Minggu, pukul 4, angkat anak, pulangkan pukul 10. Itu dipanggil access. Simple? Kalau ibu tak nak datang tengok anak dia, boleh tak kita pergi mahkamah? Ya Allah, this stupid woman don't want to see the children lah. Can force or not? Cannot. Dia kalau tak nak datang tengok anak dia, kita tak boleh buat satu benda pun. Dia dah cuci tangan dia kepada anak-anak ni. Tetapi bapak tu, ni yang lelaki selalu attack saya ya. Bila saya kata dengan awak, kita ada woman charter. Woman charter. Apakah woman charter? Woman charter adalah akta. Undang-undang tu datang daripada woman charter. Tapi woman charter tu bukan aja lindung wanita, tetapi lelaki juga. Macam mana? Bila si suami dapat care and control, bermakna anak-anak tinggal dengan dia, si suami boleh pergi ke family court, Your Honor, suruh si perempuan ni bayar maintenance. Faham tak? Selalunya, wanita yang dapat anak-anak. Jadi kita gasak lelaki, bayar. Tetapi kalau wanita tak nak, dia cuci tangan, pergi ke lelaki,
lelaki boleh pergi ke mahkamah, suruh dia bayar fees. Ha, itu mencata. Dan kita mesti faham sekarang juga, ya. Soalan maintenance adalah tanggungjawab si isteri dan suami. Jangan fikir kita nak gasak suami aja, isteri tak bayar. No, itu pemikiran salah. Sebab kadang-kadang perempuan pergi, I'm not working. You not working, why? Why you not working? Banyak situasi macam tu. Jadi, jawapan pendek dia ialah, kalau isteri tak nak tengok, sama juga macam bapa-bapa yang tak kuasa nak tengok anak-anak mereka. Jawablah sendiri bila orang tak ada nanti. Saya tak boleh cakap apa pun kan. Itu anak awak. Tapi kalau dia tak nak datang, anak-anak telefon, Dad, can you come and see me? Dia tak nak tak buat apa pun. Sama juga bila bapa datang, dan anak kata, I don't want to see his face. Kita tak boleh paksa anak. Bila dia paksa anak tu, polis datang.